Okay, hi guys, welcome back to my channel AS Thing. Halo, halo, kopi Camilo. So, hari ni kita main apa, cameraman? Kita main tegang jenis-jenis kereta. Jenis-jenis kereta, semua minat kereta sini. Tapi, campur eh. Okay, so jom kita mula. Okay, so hari ni kita akan main teka nama kereta. Tak kisah import ataupun tempatan. Betul tak? So, jom. Round 1. Okay, yang pertama. Nissan tahu. Almera. Ya. Abi kan Nissan akan terang. Okay, ini BMW F30. Salah. Sila. BMW M4. Yang ni BMW apa lah? Eh, tak tahu lah. Bah! Power. Kelisa. Kelisa. Ya. BMW M3. Oi. Fire. M5 ah. Salah tengok. Apa ada BMW 321 MI. Ah, tak tahu. Yang ketiga. Pergi ke kedai membeli limau. Mercedes A45. Ah, macam apa? No! Lamborghini Huracan. Kita orang tua. Patut lama. Kita apa ni? Kita mati. Mati. Kereta apa? Motosaga eh. Toyota Corolla. Betul dah, tapi ada belakang lain. Oi, hey. Eh, hey, betul ke betul ah? Okey betul. Ah. No, tak ingat apa? Ah, betul. Proto. Bukan kira Proto. Yang geng motor angkat motor. Apa dah? Ali tak pernah naik. Tak ingat, tak ingat. Okay, ini arena. Oh, yang ni Honda FD ketam. Yang ni Mitsubishi. Salah. Mitsubishi Lancer tak? Habis tu. Aku tahu. Okay, bagi saya scan dulu. Evotel. Preve. Okay. Evo. Evo nae. Okay. Ni yang kereta polis tu. Proton FK8. Skip. Hey. Apa? Ispira. Jawapan dia. Allah. Toyota Alpha Vefire. Main benda je bagi tu. Sarina. Sarina. Ya. Audi. Audi TT eh. Audi R8. Ada Audi Bara, Audi DT, Audi Alfa, boy lah. Audi R8. Alah, ini Bugatti Veyron. No. No ayam. Proton E50. Tak tahu. Proton 8568. Ada Proton 8534. Proton ni.
X 70. Yes. Ah. Oh lord. Ah. Dekat sikit. Camaro. Ford Ranger. Ah, betul. No. Ah. Ford Pijut. Pijut kan? Tak tahu, tak tahu. Lalu tak tahu. Kelisa. Tak biar kelisa. Kereta apa ni? Citra bukan? Salah. Salah. Eh, eh, kena dah. Ni Ford juga. Ford Mustang. Fon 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 tak tahu. Selamat. Tak tahu Ford ah. Sikit sikit sikit. Ford Fiesta. Oh, Ford Fiesta. Oh, dah cakap lah kereta murah-murah kita tak tahu. No. Ah, kenal. Ah, Toyota Estima. Oi, Miss Mercedes Benz. Ada lagi? Lagi? Dia ada nama orang panjang sikit. Hmm, tak tahu. Tapi betul lah Mercedes Benz. Tapi ada nama orang. Ada seri dia pada tahu. Miss Umas Belah. Ni ni model baru ni. CLA 200. Oh. Ya ke. Clue A depan. Iyalah A series ni. Dia A series A250. A45S ah. Ayah berubah. A160. Oh. Okey, aku nombor ni. Alah. CLA. Oh. Mercedes Benz A 200. No. Sikit-sikit lagi. Sikit-sikit. A 180. Dah. Okay, ni last. Oh, juga eh. Mas apa tak tahu. Mas. Mercedes C200 Coupe. Tak. C betul dah. C250. Salah. Kecil. Kecil ah. Mercedes, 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 Mercedes. Tak tahu Mercedes Lamborghini kot. Jawapan dia apa? Mercedes C300. Oh. C300. Kereta orang tua. Okay guys, itu saja untuk konten kali ini. Kita main tekan nama kereta. Kebanyakan saya pun tak tahu kereta tu kemeremeh yang pilih. Kita hafal kereta sport je. Keluar-keluar kereta. Kita duduk depan dia lah. So, thanks. Tunggu next video. Bye-bye.